Okay, jadi assalamualaikum dan selamat pagi. Jadi hari ini kita akan belajar. Cikgu fokuskan untuk hari ini mengenai tajuk pendidikan kesihatan, iaitu penderaan dalam keluarga. Jadi dah elok. Yep. Cuba video cikgu tak perlu lah. Salah ni. Okey, lagi sekali. Okey, cikgu nak awak tengok dulu video ni. Tajuk dia penderaan dalam keluarga. Haiwan pun pandai sayangkan anak, apatah lagi manusia yang diberikan akal dan perasaan. Namun apa yang berlaku dalam kalangan segelintir anggota masyarakat hari ini amat berbeza. Ibu bapa yang diamanahkan menjaga, memelihara dan melindungi anak-anak sebaliknya menjadi igawan buruk. Anak-anak menjadi tempat melepaskan geram dengan tindakan dan perbuatan melampaui batas kemanusiaan. Mereka didera, ada antaranya membawa maut. Analisis minggu ini melihat kes penderaan kanak-kanak yang bagaikan tiada penghujungnya. Di Malaysia, penderaan terhadap kanak-kanak bukan perkara baru. Kes dera terus meningkat biarpun pelbagai usaha dilakukan bagi mengatasinya. Antara 2015 hingga penghujung 2016, lebih 4,650 kes penderaan kanak-kanak direkodkan. Paling tinggi kes penderaan fizikal sebanyak 2,470. Dan baru-baru ini, kita sekali lagi dikejutkan dengan kes dera membabitkan seorang pelajar perempuan di Port Dickson, Negeri Sembilan. Adik Nur Aina Nabihah Muhammad Abdullah meninggal dunia akibat didera bapa kandung dan ibu tirinya. Bedah siasat mendapati kanak-kanak malang itu rosak buah pinggang, koyak usus dan patah tulang rusuk. Sukar dibayangkan penderitaan yang dialami Nur Aina sebelum menghembuskan nafas terakhir. Sebelum kes membabitkan Nur Aina pada 2017, terdapat beberapa kes dera yang menyayat hati. Pada Mei tahun lalu, seorang budak lelaki berusia 9 tahun di Subang Jaya, Selangor juga meninggal dunia akibat didera ibu bapa sendiri. Sebulan selepas itu, di Hulu Besut, Terengganu, seorang kanak-kanak lelaki berusia 5 tahun turut meninggal dunia akibat didera bapa tirinya. Dia berpunca daripada ibu bapa sendirilah. Okay? Ibu bapa sendiri yang kurang ada didikan agama dan pengetahuan ilmu dunia. Kesedaran memang ada. Tapi depends on dia punya ibu bapa sendirilah. In terms of maybe taraf pendidikan mereka atau dari segi tekanan kerja. Atau dari segi masalah kewangan atau yang paling worst mungkin nafsu lah. Nafsu seorang yang tak boleh tak bersabar. Maksudnya untuk menangani masalah penderaan, jadi dia kena belajar sesuatu. Maksudnya macam saya kata tadi, dari segi emosi lah. Macam pelik muda ni banyak emosi, jadi dia akan lepas geram kepada anak-anak. Jadi dia banyak kena hadir terputus dengan. Okey, itu sebesar sedikit mengenai intro ataupun pendahuluan untuk kita punya pembelajaran pada hari ini. Okey, macam mana video tadi? Okey ke boleh dengar dan boleh lihat dengan jelas? Boleh. Boleh Sami ? Okey, dia tak lag macam boleh. Minggu lepas Dia tak sekat-sekat macam minggu lepas ? Okey, baik. Okey, seterusnya. Okey, jadi kalau boleh nampak dekat skrin awak tu, skrin
Tajuk dia mengenai penderaan dalam keluarga. Ini kalau tengok dalam buku teks, muka surat 84. Tak apa, awak boleh tengok dekat skrin aja. Sama je dalam buku teks. Ini pun daripada buku teks. Okey, berkaitan yang pertama, tajuk di kekeluargaan, penderaan dalam keluarga. Ini mungkin kita tak sedar, mungkin tak berlaku pada kita, mungkin ada berlaku dekat sekeliling kita, dekat jiran-jiran kita, mungkin dekat sepupu-sepupu kita, adik-adik kita. Okey, jadi dia guna, kamu faham, kamu dapat sesuatu daripada apa yang kita belajar pada hari ini. Okey, kita tengok dulu penderaan dalam keluarga. Cikgu Hisham sedang membimbing Raju dan rakan-rakan berbincang tentang penderaan dalam keluarga. Okey, yang pertama dia kata penderaan. Penderaan boleh berlaku secara fizikal. Fizikal ni maksudnya tubuh badan kita lah. Anggota tubuh badan kita. Fizikal ni yang boleh dilihat. Contohnya lebam-lebam ke, ada birat ke, fizikal mungkin ada patah-patah ke, itu secara fizikal. Okey, mental. Mental ni pemikiran kita lah. Mental dan emosi ni berkait dalam pemikiran kita, jiwa kita, dalam otak kita. Jadi korang boleh faham fizikal, mental dan emosi. Okey, seterusnya ada kawan ni tanya, bagaimanakah meminta bantuan untuk menangani penderaan dalam keluarga? Okey, penderaan dalam keluarga. Okey, kalau sebut keluarga ni, siapa? Keluarga ni biasanya orang yang berada dalam rumah kita. Antaranya mungkin, mungkin ibu ayah, selain tu ada kakak ke abang dan orang lain yang berada dekat rumah kita. Contohnya mungkin ada datuk, ada nenek. Lepas tu mungkin ada sepupu, ada pak saudara, yang cikgu sebut tu yang ada berlakunya penderaan lah. Kalau boleh hidup baik, bahagia, diberi tak ada masalah. Ini untuk kalau berlakunya penderaan. Dan mungkin juga jiran-jiran kita, kita tak tahu kan. Jadi mungkin ada kita boleh ambil tindakan yang sepatutnya, yang boleh kita buat lah. Kalau kita nak biarkan je lah budak-budak ataupun kita sendiri mungkin, atau orang sendiri kita di dera. Sebab kalau tengok tadi yang cikgu tunjukkan intro tadi, pendahuluan tadi, berita yang cikgu ambil daripada TV1, orang tengok kan tadi video dari TV1, banyak kes-kes penderaan yang berlaku dekat Malaysia ni. Dan yang paling teruk dan bahayanya, yang kita takutnya dia menyebabkan, boleh menyebabkan kematian, kematian. Okey. Jadi kita perlu tahulah, bukan diri kita saja, orang-orang di sekeliling kita. Tambah-tambah lagi sekarang ni waktu PKP ni kan, tak boleh pergi sekolah, tak boleh keluar. Cikgu tahu, kita duduk kat rumah sepanjang hari, 24 jam duduk kat rumah, apa yang kita buat? Kadang-kadang apa yang kita buat tu boleh menyebabkan ibu ayah atau abang kakak marah. Mungkin boleh berjadi pergaduhan. Apa yang kita buat kat rumah tu sepanjang hari, mungkin ini kadang-kadang kita sebagai manusia kan, awak ada perasaan, awak ada pemikiran, sama macam cikgu. Kita sebagai manusia, kadang-kadang manusia ni ada kadang-kadang dia kita gembira, ada kita rasa nak marah, ada kita rasa nak sedih. Dan begitu juga macam mak ayah kita atau abang-abang kakak kita. Ada hari nak marah. Jadi bila hari marah tu, awak kena kadang-kadang apa yang awak kat buah, apa yang awak buat kat rumah tu pun awak kena fikir. Apa yang awak buat tu, contohnya mak ayah awak pergi kerja kan. Contohnya mak ayah awak pergi kerja, lepas tu ditinggalkan awak dengan adik-adik awak, dengan kakak awak mungkin duduk kat rumah. Apa yang awak buat kat rumah? Duduk kat rumah, sepah-sepahkan rumah, rosakkan mainan, mungkin rosakkan harta benda, rosakkan TV contohnya. Lepas tu mak ayah awak balik penat-penat. Jadi tentulah penat kan, tentulah mak ayah kita marah. Jadi selain kita tengok kes penderaan ni, mungkin
mak ayah yang selalu dera anak-anak kan. Tapi kita kena fikir juga apa yang kita buat tu yang menyebabkan mak ayah kita marah. Jadi pada cikgu, nasihat cikgu, kalau awak tak boleh nak bantu ataupun nak tolong mak ayah awak, sekurang-kurangnya jangan awak susahkan mak ayah awak. Susahkan macam mana? Macam cikgu cakap tadilah. Dah penat-penat balik kerja, tengok rumah bersepah. Sekurang-kurangnya awak dekat rumah tu, jaga rumah elok-elok. Jangan sepah-sepahkan ataupun jangan rosakkan. Yang penting kita jaga diri kita, senangkan hati kita, senangkan hati mak ayah kita, barulah mak ayah kita tak marah kat kita. Sebab cikgu sendiri pun ada anak. Bila dah 24 jam kat rumah, bila duduk depan mata, adalah benda yang boleh menyebabkan mak ayah marah. Jadi nasihat cikgu, tolong jangan buat mak ayah marah. Okey, terus pada skrin depan awak tu yang cikgu tunjukkan. Yang pertama, kalau berlakunya penderaan, laporkan kepada jiran. Kalau berlakulah, kalau tak ada, ini sebagai apa, pembelajaran je lah, untuk pengetahuan awak mungkin akan berlaku apa ni, nanti ke mungkin apa ni, kemudian hari ke mungkin berlaku pada jiran kita tak tahu. Okey, yang pertama dia kata laporkan kepada jiran. Okey, seterusnya, okey, boleh laporkan kepada pihak berkuasa seperti polis atau pegawai di Jabatan Kebajikan Masyarakat dengan membuat panggilan melalui talian nur atau talian kasih. Talian nur ni tengok kat sini, yang biru ni. Yang biru ni informasi. Talian nur. Ya, okey, talian NU ni awak boleh tengok kat sini kak, informasi ni, talian NU atau talian kasih, dial 15999. Ialah pusat panggilan kerajaan yang mengendalikan panggilan orang ramai berhubung perkara kebajikan dan kemasyarakatan seperti penderaan, bantuan kebajikan, keganasan rumah tangga, pembuangan bayi dan mendapatkan khidmat kaunseling. Kaunseling ni nasihat lah. Okey, yang seterusnya boleh laporkan kepada ibu bapa. Ibu bapa ni contohnya mungkin ada pak saudara ke, mungkin abang ke, adik ke. Adik mungkin tak lah. Mungkin kakak ataupun abang yang dera awak ataupun dera adik awak ke. Laporkan kepada ibu bapa atau ahli keluarga yang lain. Dan seterusnya ada juga boleh laporkan kepada okey, guru. Kalau lapor-laporkan pun contohnya kat cikgu, cikgu mungkin siasat dululah, tak adalah nak pergi buat apa, laporan polis ke ataupun sekejap. Kenapa dia? Background cikgu ada masalah. Okey, seterusnya. Okey, kepentingan menangani penderaan dalam keluarga. Okey, dia kata yang pertama, okey, yang pertama dia kata meningkatkan nilai harga diri dan keyakinan diri. Dia kata kepentingan menangani penderaan dalam keluarga. Kalau dalam keluarga tu tak ada berlakunya penderaan, dia dapat meningkatkan nilai harga diri dan keyakinan diri kita. Dalam diri kita tu, maksud yakin diri ni, kita boleh apa ni, rasa boleh belajar dengan sempurna, hidup dengan baik. Mungkin kita tak ada dalam hidup dalam ketakutan. Kalau berlakunya penderaan ni, kita mesti hidup dalam ketakutan. Contohnya, contohnya kena dengan ayah kan. Kalau berjumpa dengan ayah, mesti kita akan rasa takut. Jadi kat sini kata, kalau tiadanya berlakunya penderaan ni, dia dapat meningkatkan nilai harga diri kita dan keyakinan diri kita.
Seterusnya, yang kedua, bermotivasi untuk mencapai kejayaan dengan lebih baik, dengan lebih baik. Kalau kita tengok kan, mak ayah kita dah buat baik dengan kita, keluarga kita tu bahagia, tak ada bergaduh sana sini, mak ayah tak ada bergaduh, kita pun tak ada bergaduh dengan adik-adik, tak ada bergaduh dengan ibu ayah. Kita rasa kita, mak ayah kita baik dengan kita kan, apa yang kita nak buat pula, baik pula kat mak ayah kita. Jadi kita akan berusaha untuk mencapai kejayaan yang lebih baik. Contoh yang senang, belajar, belajar dan dapatkan keputusan yang lebih baiklah. Motivasi kita, sebab kita, sebab apa? Sebab kita beruntung, beruntung kita dapat mak ayah baik, kita pun rasa nak balas, ya. Nak balas apa kebaikan mak ayah yang bagi dekat kita. Okey, yang ketiga, yang ketiga, memiliki tubuh badan, emosi dan fikiran yang sihat. Kalau tak adanya penderaan, tubuh badan kita pun sihat. Sihat, tak ada lebam-lebam, tak ada kena apa ni, kena bantai ke, tak ada luka-luka ke, mungkin tak ada patah-patah ke. Ini contohnya yang dicakap kat sini yang biru ni, kalau tiada penderaan. Jadi tubuh badan sihat, emosi, yang penting sekali emosi, ya. Emosi kita, kalau kita pemikiran kita baik, kita akan boleh dapat hidup bahagia. Sebab emosi ni dia akan mempengaruhi kehidupan kita. Sebab sebelum ni kita dah belajar, sedikit ulang kaji balik, bila emosi tak sihat, dia akan membawa kepada yang ni, yang kita cikgu dah terangkan sebelum cuti, tak silap cikgu, yang bawa kepada stres. Macam cikgu cakap itu, stres ni bahaya. Kalau tak diuruskan dengan elok, boleh menyebabkan seorang tu menjadi ganas, boleh mencederakan orang lain ataupun boleh mencederakan diri sendiri dan boleh mungkin boleh menyebabkan kematian orang lain, dan yang paling teruk, mungkin juga boleh sampai membunuh diri. Itu kesan stres. Jadi emosi dan fikiran yang sihat ni memang penting kepada kita selain daripada tubuh badan. Okey, yang keempat, dia kata merangsang minda dan daya ingatan yang baik. Kalau kita tak ada masalah keluarga, tak ada takut kena pukul ke, tak ada takut kena rotan ke, tak takut kena marah, jadi pemikiran kita tu, otak kita tu, mungkin kita boleh fikir benda lain, contohnya fikir benda-benda pelajaran, dan otak kita akan mudah ingat, mempunyai daya ingatan yang baik. Sebab kalau orang yang ada masalah keluarga ni, berlaku penderaan ni, dia tak ada, dia punya otak tu akan berceraru. Nak belajar mungkin susah. Mungkin fikir takut kena rotan ke, takut kena sepak ke. Okey, seterusnya, yang kelima, mengelakkan berlakunya kecederaan dan kecatatan kekal. Kalau tak ada penderaan ni, tak adalah kecederaan. Dan kadang-kadang, sebab tu kadang-kadang kita kan bila marah ni, sebab tu dia katakan marah ni adalah cakap apa, perbuatan daripada syaitan kan, apa ni, hasutan syaitan. Kadang-kadang bila kadang marah ni, kadang-kadang tak boleh nak kawal. Bila tak boleh nak kawal tu yang bahaya tu. Kadang-kadang kita marah seorang, contohnya mak ayah kan, marah sampai tak boleh nak kawal diri, itulah yang berlakunya sampai kecederaan dan kecacatan kekal ni. Contohnya sampai patah ke, sampai lebam-lebam ke, ya, itu yang bahayanya. Okey, seterusnya, 6, ya, pengurusan diri lebih terancang. Jadi awak boleh duduk kat rumah bahagia, seronok, gembira, tak ada orang marah awak. Awak boleh buat apa yang awak suka. Dan apa yang awak suka tu, maksud cikgu, awak kena fikir juga. Jangan awak fikir apa yang awak suka saja. Apa yang awak suka tapi mak ayah awak tak suka, awak kena fikir juga. Contohnya kan, awak suka main game. Cikgu tahu kat rumah kan, dah dapat telefon, dapat handset, suka main game. Okey, awak kata awak suka main game, tapi mak ayah awak macam mana? Mungkin dia tak suka. Pada cikgu, tak ada masalah.
Kadang-kadang itu di antara sebagai hiburan. Tak ada masalah pada cikgu tu. Jangan pula kamu main dapat game main sampai 3-4 jam. Kadang semalam cikgu buat ada sampai tak tidur jadi sampai pukul 5 pagi 6 pagi tak tidur. Mentang-mentanglah tak sekolah kamu main game sepanjang malam. Itu yang tak elok. Itu cikgu cakap mungkin awak suka tapi mak ayah awak tak suka. Jadi sebagai anak apabila awak nak buat sesuatu tu awak kena fikir juga apa yang awak buat awak apa yang awak buat tu awak suka awak seronok tapi mak ayah awak suka atau seronok tak? Kalau boleh awak gembirakan hati juga hati dia orang juga. Mungkin contohnya nak main game mainlah sejam tak pun siapkan kerja dulu. Dah siap kerja bolehlah. Ni cikgu bagi kerja tak siap. Lepas Google Meet terus main game. Kerja tak siap lepas tu tengok malam-malam tak tidur, makan pun tak. Rumah bersepah. Siapa tak marah kan? Okey, jadi awak perlu uruskan diri lebih baik. Terutamanya awak ni darjah 5. Cikgu rasa awak tahu nak uruskan diri awak. Tahu nak uruskan diri. Kadang-kadang macam cikgu tanya tadi, mak ayah tak ada dekat rumah, mak ayah pergi kerja. Jadi awak darjah 5 ni sepatutnya sepatutnya dah tahu uruskan diri. Jangan tunggu. Kadang-kadang inilah perangai kan, perangai ataupun sikap. Kat sekolah pun sama. Suka cikgu marah, suka cikgu marah. Sedangkan awak dah darjah 5 dah tahu uruskan diri. Jadi uruskan diri awak, jangan buat orang lain marah. Bila kita tak kena marah, emosi kita, jiwa kita, pemikiran kita akan lebih sihat. Awak suka ke kena marah? Cikgu tak pastilah kalau awak nak kena marah. Pada cikgu, tak ada orang yang suka kena marah. Bila kita marah ni, kita akan rasa down. Kita akan rasa sedih, betul? Jadi sebelum kita kena marah, kita uruskan diri kita. Kita tahu apa yang kita buat tu orang lain marah ataupun tak. Okey. Seterusnya yang ketujuh, menjalin hubungan sosial yang baik dan tidak menyendiri. Hubungan sosial. Sosial ni maksudnya berkawanlah. Sekarang ni pun walaupun tak boleh nak keluar rumah, tak boleh nak jumpa kawan, sekarang ni pun cikgu buat Google Meet, awak boleh tengok ke kawan awak yang ada buka kamera tu. Dah lama tak jumpa mungkin. Mungkin boleh tengok semua dah makin sihat-sihat. Cikgu tengok ceria-ceria tak ada masalah. Cikgu rasa semua okey okey. Sosial dan tidak menyendiri. Menyendiri ni maksudnya duduk seorang-seorang lah. Menyendiri ni okey. Aku nak cakap apa-apa ke? Okey, tidak menyendiri. Okey, yang penting juga kita mempunyai kawan-kawan ni supaya kita dapat berborak, bersembang, menceritakan apa yang kita buat, perasaan kita. Daripada kita berkawan tu sebenarnya boleh membuatkan kita punya otak dan minda kita pun sihat. Kalau duduk kat rumah tengok handset je, tengok komputer, hari ni tengok apa ni, handset, esok tengok handset, sebulan tengok handset, awak rasa apa akan jadi pada awak? Tak ada kawan, tak bergaul orang, tak bercakap, nanti akan jadi panggil pasif, pasif ataupun menyendiri. Nanti sampai satu masa boleh jadi murung, kemurungan. Jadi seeloknya awak pun ada kadang-kadang ada handset sendiri. Selamat datang Nakib. Okey, ada handset kadang boleh berhubung, cakap sesuatu yang berborak ke bersembang ke. Okey, seterusnya yang ke-8. Ya, membentuk sikap bersabar dan bertolak ansur. Bersabar ni maksudnya kadang-kadang nak marah kan. Kadang-kadang kita awak contohnya kan mak ayah tak ada kat rumah, awak kena jaga adik. Kena tengok-tengokkan adik. Sikap bersabar ni kadang-kadang adik apa ni berebut dengan adik, berebut telefon ke, berebut apa nak tengok TV ke. Kadang-kadang awak kita kena fikir kalau kita marah ke seseorang tu, contohnya adik kita sendiri kan. Awak pergi tumbuk dia, sepak dia contohnya. Ini penderaan juga, penderaan awak pada adik-adik awak. Okey, awak tumbuk dia, sepak dia. Sedangkan pasal apa? Pasal TV je.
berebut TV, berebut handset. Berbaloi tak awak pergi pukul orang? Eh, berbaloi tak? Cuma, korang ni bertolak ansur. Tolak ansur ni maksudnya, adik, awak pakai, ambil lah handset ni setengah jam eh. Lepas tu, abang pula. Bila adik awak contohnya pegang handset tu, mungkin awak boleh buat aktiviti lain ke, masuk rumah ke, makan dulu ke, mandi ke, tengok TV ke. Ya, yeah? Kalau nak kadang-kadang cikgu nampak kan kat sekolah sekali pun, kadang-kadang kita nak marah sampai apa ni, sampai mengamuk, sampai tumbuk, sampai tolak-tolak meja. Sedangkan kawan tu cakap aja. Kadang-kadang kawan tu main-main aja. Mungkin kawan tu terambil pensel aja, terambil buku aja, tapi kita sampai tumbuk muka dia sampai berdarah, sampai lebam. Berbaloi tak dengan apa yang kita buat tu? Sebab pensel sebatang, sebab buku, kita pergi pukul dia sampai berdarah, sampai lebam. Dan bila berlakunya keadaan macam tu, bila berlakunya keadaan macam tu, kita dah sesal. Sebab apa? Kalau cikgu marah, cikgu panggil pula. Sebab apa kamu pukul dia? Sebab dia ambil pensel saya, cikgu. Sebab pensel satu batang, awak pergi tumbuk orang. Tak berbaloi. Jadi, kena bersabar, fikir apa yang aku buat tu padan tak, berbaloi tak. Okey, seterusnya sikit lagi. Dikata kemahiran berkata tidak kepada penderaan dalam keluarga. Yang pertama dikata menjerit, berkata tidak jika dipukul, digigit, dicubit atau di goncang. Tengok juga, maksudnya janganlah sampai awak rasa mak ayah kita ataupun abang-abang kita tak boleh marah kat kita, sedangkan kita buat salah. Lainlah awak, contohnya awak dah kemas rumah, pinggan basuh, mandi, belajar elok, buat kerja siap. Tiba-tiba contohnya mak ayah, mak awak pergi rotan awak, sedangkan awak tak buat salah. Mak ayah pun kalau awak tak buat salah, takkanlah nak pergi pukul awak, nak rotan awak. Kadang-kadang mak ayah kita ni, bila mak kita, mesti ada satu kesalahan atau satu kesilapan yang kita telah buat. Jadi kalau tak nak kena marah, tak nak kena rotan, kita kena tahu jaga diri kita, maksud cikgu jaga diri kita, jangan buat mak ayah marah. Kalau mak ayah marah, mak ayah tak marah, tak adalah kena rotan atau kena pukul. Okey, yang kedua, berkata tidak kepada semua kata-kata kesat. Tahu kata-kata kesat tu, maki hamun semua. Jangan. Okey. Yang seterusnya, berkata tidak kepada cecaan atau dimalukan di khalayak ramai. Ini kadang cikgu tahu kat kelas. Sekarang tak ada kelas. Tak ada pergi sekolah. Selalu suka ejek-ejek. Ejek-ejek nama mak ayah ada, ejek nama datuk nenek. Itu awak punya hobi, suka. Suka apa tu? Suka cari pasal. Suka cari pasal dan suka nak bergaduh. Lepas tu, ni kenapa bergaduh ni? Dia ejek mak ayah saya cikgu, dia ejek bapak saya cikgu. Sebab ejekan. Jadi kalau tak nak bergaduh, tak nak mak ayah kita kena ejek, kita jangan mulakan. Biasanya mesti ada orang yang mulakan. Lepas tu kawan-kawan pun ikut. Okey, yang keempat, berkata tidak kepada aktiviti bully. Okey, aktiviti bully, awak pun tahu apa itu bully. Kadang-kadang kat sekolah rendah ni awak rasa seronok. Bully awak rasa awak kuat, awak rasa awak hebat. Kadang-kadang aktiviti, benda ni bila dah jadi dalam kita, jadi sikap kita, jadi perangai kita, dia akan bawa, terbawa-bawa ke sekolah menengah, masuk universiti, daripada aktiviti bully ni dia akan bawa kita daripada kepada kaki pukul, dan lebih tu lagi nanti apa, mungkin boleh jadi apa, something ke. Jadi jangan amalkan bully, sebab nanti kita tak nak terbiasa dengan perkara bully, dibully ataupun membully. Okey, yang kelima, berkata tidak kepada sebarang ejekan. Sama tadi macam cikgu cakap, ejek-ejek. Tak perlu. Mak ayah ke, nenek datuk ke, badan ke, gemuk ke, kurus ke, hitam ke, gelap ke. Jangan mulakan.
Okey, sedikit ni last informasi Akta Keganasan Rumah Tangga. Eh? Ha, 1994 Akta 521 memberikan tafsiran keganasan rumah tangga sebagai perlakuan sengaja dengan disedarinya dan mendatangkan kecederaan dan ancaman ketakutan kepada mangsa. Eh? Maksudnya sengaja. Sengaja ni maksudnya sengaja buatlah. Eh? Ha, tak kira dalam keluarga kita. Jadi cikgu harap awak boleh dapat sesuatu daripada apa yang cikgu terangkan pada hari ini. Okey, sebelum cikgu tamatkan, cikgu ada satu lagi video eh. Last. Okey, tengok je. Tengok video. Webcam cikgu ada masalah lah. Webcam cikgu ada masalah. Background. Sekejap. Tak boleh. Okey, ada satu video sekejap. Hei, Jukanai. Okay, video. Ah, video ni 3 minit je. Okey, ha, jadi itu sahaja daripada cikgu. Sabar-sabar ya. Okey, jadi nasihat cikgu, penderaan keluarga dalam keluarga ni maksud cikgu contohnya bantai ataupun sebat ataupun tumbuk sepak ke sampai patah. Jangan pula awak dekat rumah tu, keluarga ni lagi biasanya lagi banyak cikgu rasa berlaku kes penderaan ni ya. Sebab PKP tak boleh nak keluar, awak dekat rumah kan. Jangan pula awak tak siapkan kerja sekolah. Awak tak siapkan kerja sekolah. Awak tak buat kerja. Mak ayah awak cubit sikit, mak ayah awak rotan sikit, awak kata ah itu dah dera. Itu bukan awak sebab awak tak siapkan kerja, kena rotan sikit, kena cubit sikit, awak dah kata mak ayah awak dera awak itu bukan itu sebagai nak jawab. Jadi kalau nak elakkan penderaan ni yang paling penting awak, aku cakap tadi yang pertama kena uruskan diri, pandai uruskan diri.
dan jangan sampai buat sesuatu yang mak ayah kita marah. Kalau nak buat apa-apa pun, siapkan dulu kerja yang mak ayah kita suruh ataupun kerja sekolah yang cikgu suruh buat. Okey. Jadi cikgu ucapkan terima kasih yang dapat bersama dengan cikgu untuk Google Meet ni daripada 5G dan 5C. Awak punya komitmen bagus. Cikgu tengok kat sini ada lebih kurang 18 orang. Cikgu ucapkan tahniah dan terima kasih pada awak. Ada. Okey. Ada apa-apa soalan? Tak ada. Ada. Okey, kalau tak ada. Ya. Okey jawab kuis cikgu guna kuis je. Senang. Awak jawab kuis yang cikgu bagi dekat link WhatsApp tu. Itu je tugasan cikgu pada awak. Okey, terima kasih ya. Assalamualaikum. Jumpa lagi di depan. Waalaikumsalam. Terima kasih. Terima kasih.